Pada hari ketiga perbicaraan terhadap Ketua Pembangkang Pritam Singh, Peguam Bela beliau terus mempersoalkan kewibawaan saksi pengdawaan iaitu mantan anggota Parlimen Parti Pekerja Raisa Han. Peguam Bela Andre Jumaboy juga cuba membuktikan bahawa Cik Raisa tidak memerlukan sebarang arahan daripada kepimpinan WP untuk berterus terang tentang anidotnya yang palsu itu. Encik Pritam dibicarakan kerana dituduh berbohong kepada jawatan kuasa hak istimewa Parlimen COP berhubung satu kes pembohongan yang membabitkan Cik Raisa. Dalam soal balas terhadap saksi pendakwa raya hari ini, peguam Encik Pritam terus cuba mengungkitkan kenyataan-kenyataan Cik Raisa yang tidak konsisten. Pihak pembela menarik perhatian kepada kenyataan polis oleh Cik Raisa di mana dia berkata Encik Pritam memberitahunya pada 3 Oktober 2021 bahawa isu anekdotnya yang tidak benar itu mungkin dibangkitkan di Parlimen pada hari berikutnya Namun Cik Raisa memberitahu mahkamah pada hari pertama perbicaraan bahawa Encik Pritam berkata beliau tidak rasa perkara itu akan dibangkitkan pihak pembelaan bertanya Cik Raisa jika dia bersetuju bahawa tiada perbezaan dalam kedua-dua kenyataan itu. Pada awalnya, Cik Raisa berkata ia adalah cara berbeza untuk menyampaikan perkara yang sama. Namun apabila disoal secara berulang kali, Cik Raisa akhirnya mengakui bahawa ada perbezaan dalam kenyataan-kenyataan tersebut. Pihak pembela hari ini membuat dua lagi permohonan untuk mencabar Cik Raisa sebagai saksi dengan memetik lebih banyak kenyataannya yang tidak konsisten. Bagaimanapun, kedua-duanya ditolak oleh hakim yang tidak bersetuju bahawa terdapat percanggahan bahan dalam bukti yang diketengahkan Cik Raisa di mahkamah dan kenyataan-kenyataan polis yang diberinya. Perbicaraan diteruskan esok dengan pihak pendakwa raya memanggil Cik Lo Pei Ying iaitu bekas pembantu ci Raisa untuk memberi keterangan. Orang ramai yang membeli flat BTO baharu kategori Plus dan Prime yang dilancarkan hari ini akan tertakluk kepada kadar subsidi yang dikembalikan antara 6 hingga 9%. Kadar subsidi yang dikembalikan itu perlu dibayar kepada HDB apabila pemilik menjual rumah mereka setelah mencecah tempoh pendudukan minimum 10 tahun. To ensure affordability of these Plus and Prime Flex we are providing additional subsidies to reduce the prices so that a wider range of Singaporeans can afford them uh, but uh, to ensure a fairness uh, in our subsidy system uh, there will be a subsidy recovery at the first resale of the Plus and Prime Flex Di antara 15 projek yang ditawarkan kali ini tujuh adalah model Plus dan terletak berdekatan kemudahan seperti hak pengangkutan dan riadah. Harga bagi flat 4 bilik bagi kategori plus ini mencapai sehingga 727 ribu dolar sebelum geran pemerintah. Bagi flat ini, HDB akan mendapatkan semula subsidi antara 6 hingga 8% daripada harga jualan semula apabila pemilik menjualnya. Bagi Flat Prime pula, harganya bermula dengan $568,000 sebelum subsidi bagi Flat BTO Empat Bilik. Kadar subsidi yang dikembalikan pula adalah 99% kerana lokasi flat-flat sebegini lebih dekat dengan pusat bandar. Dalam pada itu, HDB mendedahkan bahawa tempahan bagi hampir semua flat HDB untuk golongan bujang melebihi peruntukannya pada hari pertama pelancaran BTO di bawah rangka kerja baharu. Parlimen hari ini menggerakkan usul bagi mengiktiraf pencapaian para atlet tim Singapura di Sukan Olimpik dan Paralimpik Paris tahun ini. Semasa memberi penghormatan kepada usaha mereka, Menteri Kebudayaan, Masyarakat dan Belia Edwin Tong berkata, tim Singapura berjaya menyatukan Singapura menyatukan Singapura sebagai sebuah masyarakat. Usul di Parlimen ini dihadiri 17 atlet Olimpik dan Paralimpik Paris, termasuk pemenang pingat Max Mader dan Yip Pin Siu. Encik Tong menekankan meskipun tidak semua atlet berjaya membawa pulang pingat, kesemua 33 atlet memberi yang terbaik di Paris. Beliau juga mengucapkan terima kasih kepada pasukan sokongan atlet, termasuk jurulatih, anggota keluarga dan ahli fizioterapi. Tim Singapura berjaya merangkul dua pingat emas dan satu pingat perak dalam sukan Paralimpik, manakala Max Meda berjaya membawa pulang pingat gangsa Olimpik dalam sukan kite foiling. Your efforts and your achievements inspire and unite Singaporeans. You inspire us all to be faster, higher, stronger to be the best or if not then at least the a better versions of ourselves and to do it collectively together as one singapore for this we thank you very much encik tong turut menggariskan strategi utama bagi membina lagi kejayaan tim singapore seperti meningkatkan lagi sistem sukan di sini Jumlah penduduk yang mengambil bahagian dalam sukan juga semakin meningkat dedah beliau iaitu daripada 54% pada 2015 kepada 73% pada 2023. Dan ada rancangan untuk menjadikan sukan lebih mudah diakses dan lebih inklusif bagi penduduk Singapura di bawah pelan induk sukan kurang upaya dijangka diperbarui bulan depan. Menteri Pengangkutan Chi Hong Tat berkata, kenaikan tambang dilakukan secara berperingkat demi memastikan ia boleh dimampui. Beliau menambah pendekatan yang diambil Majlis Pengangkutan Awam itu bermakna kesannya terhadap penumpang akan lebih mudah ditangani. Berucap di Parlimen, Encik Chi berkata isi rumah keluarga berpendapatan rendah membelanjakan jumlah lebih rendah daripada gaji mereka untuk menaiki pengangkutan awam. Bagi kumpulan ini jumlah daripada pendapatan mereka untuk tambang pengangkutan awam jatuh kepada 2.4% tahun lalu berbanding 3.1% pada 2014. Begitu juga keadaannya bagi penumpang dengan pendapatan sederhana. Encik Chi berkata unjuran itu dijangka kekal sama bagi tahun ini. The government supports PTC's approach. This is why we will provide about 250 million dollars of additional subsidies in the coming year to cover the funding gap arising from the deferred fare adjustment quantum of 12.9%. This commitment by the government gave PTC the assurance to grant a smaller fare increase to mitigate the impact on commuters, knowing that the higher costs of providing public transport has been accounted for. Encik Cee menambah apabila menetapkan tambang majlis itu berpandukan formula penyesuaian tambang ia mengambil kira kos tenaga dan pendapatan serta faktor-faktor ekonomi dan sosial Beliau menekankan betapa menyediakan sistem pengangkutan yang handal lagi selamat juga kekal sebagai keutamaan penting Kementerian Tenaga Manusia MOM menyatakan mempunyai garis panduan yang sama untuk semua keadaan tidak praktikal dalam memastikan keselamatan di tempat kerja semasa cuaca ekstrim. Ia sebagai menjawab soalan-soalan Parlimen tentang sama ada arahan berhenti kerja boleh dikeluarkan apabila misalnya berlaku angin kencang atau suhu amat tinggi. Sebaliknya, jelas MOM majikan harus membuat penilaian sendiri dan melaksanakan langkah-langkah berdasarkan keperluan perniagaan dan keselamatan masing-masing. It's very difficult to impose a guide at which when you put stop work orders because the variations you know, may be quite different for different work sites. And this is where we put the burden on the employers and the work site occupiers to ensure that the workplace safety guidelines are all adhered to. Encik Zaki menekankan syarikat-syarikat tertakluk kepada pemeriksaan keselamatan secara berkala. Jika syarikat tidak mengambil langkah-langkah wajar untuk mengurangkan risiko-risiko kesihatan dan keselamatan, ia akan dikenakan tindakan penguatkuasaan. Encik Zaki juga menarik perhatian bahawa alat-alat untuk berbuat demikian sudah sedia ada. Ia termasuk senarai sema untuk menguruskan tekanan haba, nasihat bagi persiapan menghadapi cuaca buruk dan pemantauan suhu bagi kerja di tempat terbuka. Lembaga Taman Negara NParks menyiasat hampir 60 kes pembiakan kucing secara haram dan merampas lebih 90 ekor kucing daripada para pembiak haram itu antara Januari tahun lalu hingga Ogos 2024. Menurut Menteri Negara Kanan bagi Pembangunan Negara, Tan Kit Hau, Kucing-kucing tersebut kini di bawah jagaan NPAX dan menjalani pemeriksaan berkala oleh doktor haiwan. Encik Tan berkata sejak syarat pelesenan bagi pembiakan komersil kucing peliharaan dikeluarkan pada Julai tahun lalu, sebanyak tiga pembiak komersil sudah diberi lesen. Mereka menyewa unit di The Animal Lodge di mana lebih banyak unit boleh diperuntukkan bagi pembiakan sekiranya diperlukan. Orang ramai dinasihati supaya membeli kucing daripada pembiak berlesen demi sebab-sebab kesihatan. Saudara Parlimen diberitahu peratusan wanita yang memanfaatkan kecerdasan buatan AI di negara ini lebih tinggi berbanding wanita di negara dunia lain. Menurut data syarikat software SimilarWeb, 47% pengguna AI generatif di sini adalah wanita. Ini lebih tinggi berbanding purata global iaitu 43%. Dan meskipun terdapat beberapa skim untuk menggalakkan penggunaan AI di kalangan pelajar sekolah dan masyarakat awam, beberapa AP ingin tahu sama ada terdapat kumpulan penduduk yang ketinggalan. First is whether or not, um, you know, in the, in the code for fun, whether or not there have been uh, any uh, attention paid to certain groups which might be found to be just generally more reluctant or a little bit more uh, afraid to actually bring up, uh, to, to actually engage with the topics. And also uh, whether or not um, these schemes have uh, uh, sort of user data or participant data tracked, um, not just in terms of gender but age group and also socioeconomic background. this is something that i will need to look into but it is something that we are cognizant of that there are certain groups that may not be as um, um receptive or maybe um even want to reach out to these resources um and we will continue with our efforts to do so